Kepada anda semua dari Beijing Macam mana mengantarabangsakan bahasa Melayu dan apakah si Kerajaan swasta serta syarikat berkaitan kerajaan JLC yang dilihat kurang menggunakan bahasa Melayu sebagai Tidak kurang daripada 16 universiti di China yang sudah ada pengajian Melayu dan bahasa Melayunya Kita gunakan bahasa Melayu dalam um, kehidupan seharian kita Adakah sebabkan awak fasih dalam bahasa Melayu menyebabkan awak sekarang ni mungkin dikenali dan juga mendapat banyak tawaran yes. juga? Jadi yes. so, macam mana? Yes. Yes, kemungkinan besar. Salah satu identiti sebuah negara yang sangat penting ialah isu bahasa. Um, maknanya mana-mana negara sangat mementingkan uh, keharmonian dan keutuhan bahasa ibunda mereka. Kerana Perbatasan Melayu pun ada menyebut bahawa bahasa itu melamarkan bangsa. Jadi, Uh, keutamaan uh, meletakkan bahasa itu sebagai salah satu identiti negara adalah sangat kritikal uh, dalam mana-mana negara. Cuma malangnya apa yang berlaku dalam negara hari ini ialah kita dapati bahawa uh, bahasa Melayu itu yang merupakan sebagai bahasa asal negara kita tidak lagi menjadi sebagai satu yang dinobatkan sebaik-baiknya. Sebagai satu identiti dalam negara kita uh, Disebabkan oleh mungkin tekanan-tekanan tertentu Sehingga menjadikan bahasa Melayu itu uh, Tidak lagi dianggap sebagai bahasa yang Harus digunakan uh, Terutamanya dalam Sektor-sektor uh, korporat dan sebagainya So ini menjadikan Negara kita menghadapi krisis Aa, yang besar Apabila orang melihat bahawa negara ini Nampaknya lebih berminat Kepada bahasa-bahasa lain Bahasa Inggeris, umpamanya dan sebagainya Jadi orang tidak nampak aa, Tentang bagaimana Bahasa Melayu itu Menjadi begitu aa, Prominent istilahnya aa, Dalam mana-mana Komunikasi dalam negara kita aa, Walaupun kadang-kadang dalam parlimen pun kita tengok banyak wakil-wakil uh, rakyat lebih kadang-kadang berselesa bertutur ataupun menggunakan isla, istilah bahasa Inggeris tidak lagi menggunakan uh, bahasa Melayu walaupun sebenarnya dari segi uh, fasa di lembaga persekutuan fasa 152 jelas menunjukkan bahawa bahasa Melayu itu sebagai bahasa resmi kerajaan tapi akhir-akhir uh, ini sudah berlaku di mana um, ada pihak yang mencabar uh, kedudukan bahasa Melayu apabila mereka mengeluarkan kenyataan-kenyataan uh, resmi kerajaan dalam bahasa lain daripada bahasa Melayu. So, bagi saya ini satu tindakan yang sangat tidak wajar, melanggar perlembagaan yang tidak sepatutnya berlaku dalam agensi kerajaan. Tetapi mungkin disebabkan oleh... Um, tidak adanya satu agensi yang mempunyai kuasa untuk melihat isu ini maka menyebabkan ianya mudah dicabuli, ianya mudah dilanggari oleh mana-mana pihak. Sedangkan kalau kita tengok dari sejarah, bahasa Melayu ini bukan bahasa biasa. Bahasa Melayu ini sebenarnya telah wujud sejak kurun ke-7 lagi. Maknanya tahun 600 masih telah wujud um, bahasa Melayu ini Apabila artefak manuskrip itu dijumpa di Palembang, di Sumatera. Jadi, dan begitu saja dalam kita tengok pada kurun ke-15, bahasa Melayu ini menunjukkan bahasa lingua franca yang digunakan di seluruh kepulauan Melayu. Dan kalau kita tengok bagaimana pedagang-pedagang asing datang ke negara kita ini, mereka terpaksa belajar bahasa Melayu sebelum mereka datang ke Melaka, umpamanya. Tetapi kalau hari ini dia berlaku terbalik pula. Pedagang asing datang ke sini, kita pula kena belajar bahasa mereka, dan bukan mereka nak belajar bahasa Melayu. Kerana apa? Kerana mungkin disebabkan oleh penjajahan yang begitu lama. Sekitar 460 tahun menyebabkan kita dah serasi dengan bahasa-bahasa penjajah ini dan kita tidak lagi melihat kepentingan mengutamakan bahasa kebangsaan. Apatah lagi ada indoktrinasi mengatakan bahawa bahasa Melayu ini bukan bahasa yang komersial. Tidak ada nilai komersial. Ini bagi saya satu hujah yang sangat menyeleweng. Kerana kita ingat dahulu Melaka adalah merupakan pusat dagangan penting dunia di samping Venice. Tetapi bahasa yang digunakan ketika itu adalah bahasa Melayu. Bermakna bahawa bahasa Melayu ini pernah menjadi bahasa Komersial, bahasa dagangan Bukan apa yang disebut-sebut hari ini bahawa Melayu, apa ini, bahasa Melayu tidak ada nilai komersial itu tidak betul Kalau kita tengok pun sekarang pun Kalau kita tengok Di kedai-kedai, supermarket-supermarket, di mall-mall kita tengok pun um, Bahasa Melayu masih lagi digunakan dalam transaksi Jadi nak kata bahasa Melayu itu tidak lagi nilai komersial bagi saya itu adalah satu indoktrinasi yang tidak betul dan bagi saya salah. Jadi ini dilema yang kita hadapi. Jadi sebab itu hari ini kalau kita cakap tentang soal perpaduan tentang penyatuan kaum tanpa kita melihat kepentingan kesatuan dalam bahasa ini saya tidak yakin bahawa rakyat atau masyarakat dalam negara ini akan dapat mencapai satu kesatuan atau perpaduan yang mantap. Mana mungkin kita boleh bersatu, berpadu, mempunyai satu matlamat kalau kita mahu punya bahasa yang berlainan. Dan sehingga hari ini kita tengok ramai kaum-kaum bukan Melayu dalam negara kita ini. Walaupun sudah turun-temurun duduk di negara kita ini. Namun ada yang masih lagi tidak fasih berbahasa Melayu. Ada yang langsung tidak tahu berbahasa Melayu. Mungkin disebabkan oleh sistem pendidikan mereka yang tidak berlatar belakangkan bahasa Melayu. Jadi itu keadaan bagaimana kritikanya bahasa Melayu yang ada hari ini. Tambah pula kalau pimpinan sendiri tidak mengambil berat tentang isu-isu bahasa ini. Kita tengok dasar bahasa negara pun dan, jelas menunjukkan bahawa bahasa Melayu sebagai bahasa yang bahasa negara. Dan, kita nak istilahkan bahasa Melayu ini sebenarnya bahasa negara bukan sebagai bahasa kebangsaan dan dialah melambangkan identiti negara tetapi hari ini kita tengok di luar sana bukan dari segi percakapan tetapi dari segi papan-papan neklan -papan dari segi nama-nama uh, syarikat dari segi nama-nama jalan dari segi nama-nama bandar dan sebagainya telah dialih bahasa dan tukar kepada nama-nama lain daripada bahasa Melayu jadi ini menunjukkan bahawa bagaimana bahasa Melayu itu tidak lagi disat sebagai bahasa yang utama dalam negara kita ini. Jadi kalau kita tanya pelancong yang datang sini, mereka pun tidak pasti dan tidak rasa perlu pun untuk mengambil tahu tentang bahasa Melayu. Jadi kalau bahasa Melayu dulu sebagai salah satu bahasa lingua franca, bahasa antara bahasa. Tapi hari ini bahasa Melayu tinggallah hanya duduk di lingkungan yang begitu kecil. Kerana kita sendiri tidak mengangkat Bahasa kita yang tinggi, penuh dengan kemuliaan, penuh dengan tata susila dan sebagainya Menyebabkan orang lain tidak akan mengambil endah tentang bahasa kita Jadi bagi saya, kena ada satu tindakan yang tuntas Bagaimana kita nak memperkasakan bahasa kita ini Bermula dengan daripada pimpinan negara sendiri Kena melihat bahawa bahasa ini adalah sebagai satu elemen penting dalam penyatuan kerana kalau kita tengok di mana-mana negara, baik negara barat, negara timur, kalau kita pergi negara Cina, mereka berbahasa Cina. Pergi ke India, mereka berbahasa India. Pergi ke Turki, mereka berbahasa Turki, mereka tak peduli. Pergilah pada negara-negara Eropah, baik Itali, pergi Perancis, Jerman. Mereka sangat bangga dengan bahasa mereka. Kalau kita cakap bahasa Inggeris pun, mereka mungkin tidak layan. Tapi sebaliknya berlaku dalam negara kita. Apabila kita cakap dalam bahasa Melayu, kita dianggap sebagai seolah-olahnya uh, kelas kedua masyarakat kelas kedua masyarakat yang tidak membangun masyarakat yang kolot dan sebagainya. Jadi sebab itu hari ini bagi sayalah uh, minda tertawan ini harus kita pecahkan. Dan kita pecahkan dan meletakkan kembali balik bahasa kita ini bermula dengan memperkasakan balik uh, apa nama ni a uh, dasar bahasa kebangsaan kita dan sebab itu kita hari ini antara perkara yang bagi saya kritikal untuk kita lakukan ialah untuk menggubal apa yang kita istilahkan sebagai akta Dewan Bahasa dan Pustaka kerana hari ini kita tengok aa, Dewan Bahasa dan Pustaka hanyalah sebagai pemantau dan sebagai aa, istilahnya menasihati tetapi mereka tidak ada kuasa untuk mengambil tindakan dan sebagainya. Ini menyebabkan kita tengok kalau berlaku pun penyelewengan dalam segi bahasa di di mana-mana dalam bandar-bandar di negara kita ini tidak ada pihak yang boleh mengambil tindakan. Jadi bagi saya ini sangat malanglah dan kalau kita, dan sebahagian kalau kita tengok sebahagian daripada tempat, -tempat dalam kan ini langsung tidak ada bahasa Melayu. Malah secara apa nama ni official pun cara resmi pun kita tengok diletakkan dalam bahasa-bahasa lain. Jadi begitu bercampur aduk Hingga orang tidak tahu lagi tentang negara ini, negara apa, di mana asalnya. Jadi sebenarnya uh, dia bukan perkara yang susah sangat untuk kita buat. Kita hanya nak mengembalikan balik tentang identiti negara kita. Itu kita tidak bercakap lagi tentang tulisan Jawi yang seharusnya menjadi lambang kepada asal-usul bahasa Melayu. Ha, tapi malang apabila tulisan jawi ini dihapuskan ramai hari ini anak-anak muda terutamanya yang tidak lagi boleh membaca apatah lagi untuk menulis dalam bahasa jawi mereka lebih selesa dalam bahasa rumi ini bagi saya satu penghakisan identiti bangsa itu sendiri jadi sebab itu hari ini kita lihat orang Melayu sangat lemah jati diri mereka kerana bukan saja budaya mereka pendidikan mereka, ekonomi mereka malah bahasa mereka pun telah dicemar di mana-mana pun dan tidak ada orang yang betul-betul serius untuk mengangkat agenda bahasa ini supaya diletakkan sebagai sebenar-benarnya bahasa utama negara. Jadi sebab itu bagi saya saya sangat harap pihak kerajaan dapat melihat balik perkara ini dan membuat langkah-langkah yang strategik dan tuntas supaya bahasa kita ini bahasa Melayu sebagai bahasa negara dapat benar-benar dikembalikan dimertabatkan kepada tempatnya yang sebenar. thank you